Risau kalau Hafiz giveaway duduk hidung Hafiz. Kalau Hafiz giveaway, siapa yang nanti Hafiz nak bernafas guna apa guys? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kancir dibaca. Kak Wahyu, Kak Sulian, Kak Edi, thank you, terima kasih. Kamu nanya. Ira! Ira, thank you, terima kasih Ira. Ira mau. Temo daisuki Ira mau. Malamku bermimpi hai dengan satu cinta. Itu hidung dengan mata bang, Dewi suka. Lah kalau kalian ambil hidung Hafiz, ambil mata Hafiz, Hafiz nak pakai mata siapa? Hafiz nak pakai hidung siapa guys? Nanti Hafiz tak ada mata, tak ada hidung, macam mana? Dah jadi alien. Takkan nak tengok Hafiz jadi alien pula? Kalau Hafiz jadi alien, nanti tak ada orang nak kawan dengan Hafiz. Sebab Hafiz alien. Ini nanti mereka ada botol yang betul kau. Ini menyala semua dengan orang banyak. Ada macam tu. Isau dia. Pergi tengok video baru Hafiz tu. Alien. Pergi tengok video baru Hafiz tu. Cuba kalian tengok video baru Hafiz tu. Nak bibir Hafiz. Kalau ambil bibir Hafiz, Hafiz nak pakai bibir siapa? Hafiz nak cakap macam mana? Nanti tak boleh nak cakap macam mana. Bibir dah tak ada. Hello. Saya ngandung. Alah tak dapat baca. Saya nak hati abang. Risau. Kalau ambil hati Hafiz, nanti Hafiz tak ada hati, kesian orang-orang lain semua. Semua Hafiz buat tak tahu je. Sebab Hafiz tak ada hati kan. Dia udah tak ada hati. Jadi kalau Hafiz pukul orang pun pap, jalan aja. Kau kenapa kau pukul orang itu? Ya aku kan udah tak ada hati. Gitu. Kak Moni, thank you. Pergi Hafiz nampak orangnya ni. Pam. Kau kenapa nampar orang ni? Ya kan aku tak punya hati. Gitu. Nak pipi abang. Nah, nanti abang tak ada pipi macam mana sayang? Kalau pipinya diambil kamu, ntar nanti Hafiz nak ngunyah gimana? Telan terus gitu ya. Pipinya udah gak ada. Gak bisa ngunyah. Nampaknya udah mulai lapar ya. Kamu sangat memahami. Kak Yuli. Kamu tak nampak Kak Yuli. Terima kasih Kak. Terima kasih. Ya Allah. Maaf. Malunya. Alah si gigit.
Bising-bising ni nak tidur. Halo, rindu. Halo, rindu lah. Gini. Kau mana ni? Matahari terang lama. Kaya lah yung ito. Put pinky in my mouth and rest my little head. I fall right to sleep. Tasha, thank you. Tasha, terima kasih. Tunggu lipat rezeki Kashan. Astagfirullah, Kashan. Kashan. Allahu Akbar. Rezeki Kak Syan. Semoga dimudahkan rezeki Kak Syan. Dia ada order ni. Dia suruh kita tunggu. Dia order apa pula? Tak payah susah lah. Tak report-report lah. Kak Viola, thank you. Tak usah report-report. fikir Azhar bang. Siapa Azhar tu? Report apa? Tak usah report-report. Saya? Mamanya itu. Dia yang sampai mana tu? Udah jam berapa ini? Munduran dulu. Repot. Bukan repot.
Gak usah repot. Lagi nunggu acara enggak? Mamanya ada order makanan, jadi suruh nunggu. Sebentaran nunggu, Hafiz tidur. Allah. Guys, lupa baterainya udah nggak.